Kelihatan gelagat sekumpulan ayam yang gegas berlari bertempiaran masuk ke kandang telah mencuri perhatian netizen. Apa yang menarik ialah apabila seorang wanita memberi arahan kepada ayamnya, terus ayam itu bergegas masuk ke kandang. Lebih melucukan, kesemua ayam-ayam itu mendengar dan bertindak mengikut arahan. Dah macam skuad tentera pula. Menjengah ke ruangan komen, rata-rata netizen memuji gelagat ayam itu yang bertindak mengikut arahan.